kita ada satu segmen wawancara uh, yang kita kongsikan yang kita telah berikan sebentar tadi uh, iaitu berkenaan dengan penerima anugerah Sastrawan muda Wastra 2023 dan pada pagi ini kita bersama dengan siapa Muhammad? Baik alhamdulillah kami bawakan bersama Otai eh, itu yang mulia Awangku Muhammad Nursyam mm -hmm. uh, Alias Awangku Hidi bin Pengiran Hidup uh, sasterawan muda kita bawakan pada hari ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat pagi, pagi. pagi kembali. Apa khabar per pagi ini sehat? Baik Allah. alhamdulillah. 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 Alhamdulillah kita berdua sehat Jadi memang tidak terlambat rasanya Untuk kita mengucapkan syabas dan tahniah ya Alhamdulillah. Kepada Alhamdulillah. Awangku uh, Muhammad Nur Syam dengan uh, apa uh, Penerimaan Anugerah Sastrawan Muda Mastra 2020 hmm. ini. Baik sedikit ya. pengusian kepada Auda, hmm. Penghargaan Sastrawan Muda Mastra Ini merupakan salah satu projek Pengiktirafan hmm. Mastra Yang dipertanggungjawabkan kepada Mastra Indonesia ya. Masters atau dikenali Sebagai Majlis Sastra Asia Tenggara diangkutai hmm. oleh oleh lima negara iaitu negara Brunei Darussalam, Indonesia Malaysia, Singapura dan juga Thailand. Dan juga telah pun dikongsikan bersama narasumber kita pada hmm. 20 uh, September 2023 telah diadakan majlis penyampaian anugerah penghargaan sastrawan muda hmm. bertempat di badan pembinaan dan perkembangan bahasa Jakarta, Indonesia. Jadi insyaAllah akan lebih lanjut kita dibawakan kita akan tanyakan lebih lanjut bersama dengan narasumber kita ya uh, bersama dengan yang mulia hmm. Awangku Muhammad Nur Syam. Jadi Uh, mungkin menjunjung juga kepada awangku uh, untuk mengongsikan perjalanan, cabaran dan juga hambatan sebagai seorang sastrawan muda sejak bila mula berkarya. Baik, terima kasih, Muamar, Mahira dan sampai pagi. Ya. Uh, saya mula menulis sejak tahun 2013 ketika hmm. masih menuntut di universiti uh -huh, dan kebetulan uh -huh. waktu itu saya memang uh, salah seorang pe pelajar di universiti tersebut uh -huh. uh, dalam model teras uh, kesusasteraan, kesusasteraan Melayu uh -huh. uh, kemudian kebetulan juga saya merupakan ahli kepada uh, kumpulan putra seni uh -huh. dan Uh, dalam tahun yang sama juga saya uh, berkesempatan menjalani penempatan kerja di Dewan Bahasa dan Pustaka Brunei. Mm -hmm. Jadi uh, dalam ruang dan uh, pengalaman tersebut yeah. uh, telah membentuk uh, daya kepengarangan dan penulisan dan mm -hmm. dari situlah saya mula berjinak-jinak menulis, mm -hmm. belajar dan mengenali penulis-penulis uh, dari dalam dan luar, membaca mm -hmm. karya-karya mereka dan dari sanalah saya mula uh, berjinak-jinak memulakan uh, penulisan, mm -hmm. penulisan kreatif dan non-kreatif. Mm -hmm. Alhamdulillah jadi tu ya antara uh, apa tu uh, perkongsian uh, yang dapat dikongsikan. Jadi apa sebetulnya genre uh, karya yang dihasilkan dan juga jumlah hasil karya yang telah pun dihasilkan ni? Eh? Uh, baik uh, saya menulis dalam karya non kreatif mm -hmm. dan kreatif mm -hmm. uh, kreatif antaranya uh, puisi, jaripen, mm -hmm. uh, skrip drama, drama pentas dan radio yeah. dan juga uh, puisi tadi uh, sajak. Dan pantun uh, Kemudian uh, Kalau dari segi non-kreatif Saya ada menulis uh, esei ilmiah Dan rencana umum hmm. uh, Berkaitan dengan Berapa jumlah karya hmm. Saya tidak berapa pasti Tidak berapa ingat Berapa jumlah karya <laughs> Yang Banyak sudah saya tuh. tulis <laughs> uh -huh. Tapi saya ingat saya uh, Belum pun menjangkau 100 hmm. Uh, hmm. Tapi tidak kurang dari 50 oh. Itu kalau dari segi Karya-karya uh, hmm. eceran ya. uh, Maksudnya yang hmm karya-karya uh, individual. Kalau mm -hmm. karya yang bentuk buku atau terbitan yeah. uh, masa, ini, masa ini masih uh, dalam lima atau enam buah. Mm. Itulah kurang lebih. Baik, ingin mengetahui jauh lebih lanjut berkaitan dengan uh, penghargaan tersebut ya, penerima uh, anugerah berkenaan mm -hmm. dan juga uh, kalau seorang biasanya membuat karya-karya ini mempunyai yeah. nama singkatan ataupun nama penanya tersendiri mungkin dapat dijelaskan dengan lebih lanjut mengenai dengan majlis berkenaan dan juga mm -hmm. nama penanya. Uh, baik. Uh, majlis tersebut uh, merupakan sebuah uh, apa penghargaan kepada penulis muda yang di rantau Asia Tenggara. Khususnya masra mm -hmm. itu negara Brunei Darussalam, mm -hmm. Indonesia, Malaysia, Singapura dan Thailand. Mm -hmm. Dan ini uh, sebagai sebuah pengiktirafan kepada uh, apa namanya yang dikatakan sebagai uh, kebaktian atau pergerakan kepengarangan penulis-penulis dari negara-negara tersebut uh -huh. sebagai penghargaan, pengiktirafan dan juga sebagai sebuah uh, legitimasi pengenalan uh -huh. kepada penulis-penulis tersebut sebagai uh, mengangkat atau uh -huh. memperkenalkan karya-karya mereka ke mancanegara dan berkaitan dengan nama pena tadi yang yang ditanyakan oleh uh -huh. uh, Panji Lara sebenarnya saya ada beberapa buah nama pena dan oh. ini bergantung kepada <laughs> uh, apa konteks penulisan saya. Kalau uh, sastra Uh, non kreatif dan kreatif saya uh, memakai nama Panjilara, Panjilara. dalam uh, penulisan kreatif. Kalau dalam non kreatif saya menggunakan nama Syamhidi. Eh uh, hmm. Panjilara itu maksudnya saya mengambil uh, beberapa ada dua diksi perkataan dari syair Aqis hmm. yang dikarang oleh Allah yang Allah Mahhum eh uh, pengsya Bandar Indramkota. Hmm. Uh, dalam syair rakis tersebut ada bait tersebut yang mengatakan uh, perkataan Panji dan Lara. Jadi hmm. Uh, Disebabkan saya meminati perkataan tersebut, ada daya retoriknya, jadi saya hmm. cuba terapkanlah pakai nama itu, hmm. dari dulu sehingga sekarang, hmm. masih saya gunakan. Ya, Alhamdulillah. Jadi apa yang difahamkan juga ya, uh, tujuan penganugerahan ini diberikan kepada uh, sastrawan muda adalah didasarinya kita ini untuk uh, apa, semangat untuk membina dan juga mengembangkan tradisi sastra Melayu uh, menuju dunia kesusastraan antarabangsa. Jadi selain itu juga penghargaan ini diberikan kepada apa ni uh, sastrawan muda ya yang telah pun menunjukkan kesetiaan berkarya dan juga apa berkepedulian terhadap persoalan kemanusiaan negara masing-masing. Uh -huh. Jadi apa yang kita maklumkan juga ya Tuan, uh, mungkin ada juga ya ada juga apa uh, Tuan ada juga ada menerima beberapa pencapaian uh, yang sangat memberangsangkan dalam bidang penulisan uh, bukan sahaja di negara tempatan kita ni tapi di luar negara. Mungkin dapat dikongsikan bersama uh, kami. Uh, baik alhamdulillah uh, kalau penghargaan dan penerimaan hadiah mm -hmm. di dalam negara ada adalah beberapa hadiah yang saya ikuti yeah. hasil dari pertandingan penulisan seperti yang banyak dianjurkan oleh majalah Bahana mm -hmm. dan bahasa pustaka Brunei. Dan mm -hmm. kalau dari luar negara ada beberapa buah hadiah antaranya yang pertama uh, hadiah utama sempena puisi Islam Maharaja mm -hmm. yang dikendalikan oleh negeri Sabah Malaysia pada tahun 2018. Kemudian yang baru-baru ini mm -hmm. uh, pada tahun 2020, 2021, mm -hmm. saya sembarangan penulisan kreatif, kreatif genre mm -hmm. puisi yang dikendalikan dikendalikan oleh Mastra Malaysia mm -hmm. dan yang paling mutakhir inilah uh, hadiah sastrawan muda 2023. Mm -hmm. Baik dan juga ada berkaitan dengan penganugerahan tersebut ya kepada sasterawan muda kita uh, ya di kesempatan ini mungkin dapat uh, dikongsikan oleh narasumber kita. Jom. Iya berkaitan dengan gambar. Berkaitan dengan gambarnya. Oh foto ya. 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 Baik uh, sebelah kanan yang, yang yang itu adalah foto saya menerima uh, piagam dan plak ketika di Indonesia baru ah, ini pada 27 September iya. yang lepas. Dan yang sebelah kiri itu adalah uh, se selepas pertemuan budaya di Korea Selatan pada tahun 2014. Oh. Dan yang bawah sekali itu adalah uh, ketika pes usai persembahan kami teater stability mm -hmm. data Brunei mm -hmm. pada bulan Ogos lepas mm -hmm. uh, pada waktu itu kami kumpulan foto seni yang dipimpin oleh Cikgu Zafri Arif Brunei mm -hmm. salah seorang penerima anugerah sastrawan anugerah sastra penulis Asia Tenggara mm -hmm. uh, kami membawakan naskah beliau yang berjudul Uh, Sukmanitra musical Sukmanitra mm -hmm. di Jerudong International School. Mm -hmm. Hmm. Baik. Kita berbalik dengan uh, penganugerahaan Sasterawan Muda Masa 2023 tersebut. Ia sudah tentunya diadili oleh uh, panel hakim yang mantap ya. Uh, jadi yeah. mungkin dapat dijelaskan lebih lanjut karya yang menaikkan uh, awangku uh, Nur Syam sendiri uh, dengan adanya penganugerahan berkenaan. Ya. Yeah. Uh, saya dimaklumkan oleh panitia dan kanak-kanak dari Dewan Bahasa bahawa mm. uh, karya kumpulan skrip drama pentas Malhaid ini yang melayakkan uh, saya untuk menangi penghargaan tersebut. Ya yes, uh, sinopsis ringkas, karya ini uh, diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka Brunei pada tahun mm. 2021. Mm. Uh, Di dalamnya termuat enam buah skrip drama pentas. Yang masih baru, yang belum dipentaskan, mm -hmm. uh, antaranya yang berjudul Raja Paduka, mm -hmm. Pemimpin, Malhayat, uh, Kalam Hikayat, dan Rezeki dan Bakat. Uh, enam buah yep. karya sastra tersebut yang mm -hmm. termuat dalam kumpulan skrip Nama Pentas ini uh, merupakan uh, mengisi bersifat tematik mm -hmm. dan ceritanya bersifat lokal dan global mm -hmm. dan ia berkisarkan tentang kehidupan sehari-hari manusia dalam oh. konteks agama, pembangunan masyarakat, dakwah, ekonomi dan sebagainya. Mm -hmm. Ya, alhamdulillah ya. Ha uh, itu yang dapat kita saksikan sebentar tadi dan juga ini ada satu uh, sanaskah buku uh, berkenaan dengan profil penerimaan penghargaan sastrawan muda uh, Majestah Sastra Asia Tenggara 2023 yang yeah. kita dapat dikongsikan bersama dengan penonton kita. Ya. Uh, baik. Uh, buku profil penerima penghargaan sastra muda ini merupakan uh, cendermata dari uh, masyarakat Indonesia sendiri. Mm -hmm. di, dalam, di dalamnya termuat profil-profil uh, profil penerima penghargaan tersebut dari Indonesia itu Faisal Odang, uh, dari Malaysia Muhammad Lufti bin Ishaq, dari Singapura uh, Farihan Bahrun dan saya sendiri. Di dalam buku tersebut memuatkan uh, pengalaman, karya-karya uh, yang termuat dan mm. Uh, sedikit sebanyak penceritaan pengkaryaan kepengarangan mereka hmm. selaku penerima uh, penghargaan sasterawan muda tersebut. Hmm. Ya, alhamdulillah. Jadi ini yang uh, telah pun kita saksikan sebentar tadi yang uh, telah pun disebutkan uh, mungkin dapat lagi dikongsikan bersama penonton kita. Ah uh, uh, ya, seperti yang saya kongsikan tadi, uh -huh. uh, berikut adalah foto-foto gambar para penerima penghargaan sasterawan muda tersebut. Dan saya uh, berkesempatan uh -huh. bertemu dan bersua dengan mereka ketika di Indonesia pada bulan lepas. Oh. Uh, itu adalah foto saya sendiri. Yeah. <laughs> Bisa kan? <laughs> uh, foto dengan secara langsung. Kemudian <laughs> yang sebelahnya uh, Faisal Odang dari Indonesia. Uh -huh. uh, beliau masih muda. Baru uh, kelahiran tahun 1994. Oh. Tapi sudah menerima penghargaan yang sedemikian. Hmm. Kemudian uh, hmm. ini adalah Muhammad Lufti bin Ishaq. Penerima dari Malaysia. Dan beli beliau pun merupakan seorang penulis mapan dari Malaysia mm -hmm. Dan memang sudah banyak menerima penghargaan dan pengiktirafan di Malaysia Dan sebelahnya adalah yang terakhir, Bahrun uh, Bahroon uh, Beliau ini juga sahabat saya dari Singapura Dan kebetulan pada uh. tahun 2017 lepas mm -hmm. Saya bersama beliau uh, juga telah mengikuti bengkel penulisan kreatif mazra di Indonesia oh. uh, yeah. Bagi genre puisi yeah, yeah, uh, Jika yeah. saya wakil dari negara Indonesia, beliau wakil dari Singapura Beliau juga uh. merupakan seorang penulis prolifik dan memang banyak menghasilkan karya-karya lah uh, antara semua penulis ini dari Indonesia, Malaysia dan hmm, Singapura. Hmm, ya, Alhamdulillah. Jadi uh, mungkin ada uh, dapat dikongsikan juga uh, memang kita percaya memang ada cabarannya juga ya. Yeah. Uh, jadi memang jadi apa yang ingin dikongsikan <laughs> bersama dengan kita uh, antara lain cabaran yang dihadapi uh, oleh seorang penulis muda ataupun sebagai anak seni menurut pengalaman uh, dan juga imbas daripada awak sendiri. Baik, cabaran memang tidak dapat dielakkan. Hmm. Uh, cabaran itu uh, melingkupi kadang-kadang uh, terbelaku ter, ter dari ruang keadaan dan suasana, hmm, situasi hmm, suasana. Hmm, hmm, hmm. Jadi bagi saya uh, cabaran yang paling besar adalah berkaitan masa. Hmm. Kerana kadang-kadang uh, masa itu kadang-kadang menghimpit uh, kesibukan dengan uh, pergerakan persatuan, kemudian yeah. uh, permintaan dari penulisan dan baru ini ada juga permintaan dari rakan penyiar untuk uh, apa, untuk membuat dokumentasi dan saya mesti memikirkan masanya semada hmm. untuk dapat mengisi tersebut. Hmm. Kemudian juga uh, cabaran dari segi uh, mood dan perasaan sebab so, kita sebagai manusia kadang-kadang uh, mood, perasaan dan semangat untuk menulis itu kadang-kadang bersifat fluktuatif. Hmm. Maksudnya uh, turun naik, kadang-kadang kita ada semangat untuk menulis, kadang-kadang hmm. rasa malas-malas, hmm. kadang-kadang terpaksa hmm. untuk menulis kadang-kadang terpaksa. -kadang <laughs> Tapi walah bagaimanapun sebagai penulis ya. mau tidak mau mesti juga tetap terus menulis kita, ya ya, hmm. ah, ya. Nah. Baik itulah cabaran yang telpon dikongsikan ya hmm. menjadi seorang penulis ini malah juga bukan hanya sekadar menulis ya. tapi juga membuat karya yang berlainan apa lakonan dan sebagainya hmm. memang satu cabaran yang menarik uh, yang Memang sukar uh, untuk di, ber, diberikan, uh, dibahagi-bahagikan. Di, di mm -hmm. Jadi untuk seterusnya ingin juga mengetahui uh, daripada uh, awakku sendiri, mungkin ada uh, lagi cara yang terbaik untuk memberikan karya yang uh, yang lebih bermutu uh, mm -hmm. daripada sebelum-sebelum ini. Mungkin ada mungkin ada percobaan ataupun mencari lokasi-lokasi yang boleh menimbulkan ilham. Uh. Ya, yeah. Uh, kalau untuk menghasilkan karya yang bermutu berkualiti mm. dan berbobot mm -hmm. uh, pertama kita harus sentiasa belajar. Mm -hmm. Sentiasa belajar baik dari belajar dari alam, belajar dari manusia, belajar dari apa-apalah. Mm -hmm. Kemudian kita perlu juga mencermati pengalaman orang lain. Mm -hmm. Kerana dari pengalaman orang lain itu apabila kita gabungkan mm -hmm. dengan pengalaman sendiri boleh saja menghasilkan sebuah karya yang ya mungkin lain daripada yang lain, bukan dari segi pemerhatian, mm -hmm. ya pembelajaran, pemerhatian, pengalaman dan juga penyelidikan kerana unsur-unsur mm -hmm. ini yang boleh menerbitkan uh, beberapa karya dalam konteks uh, kreatif atau mm -hmm. non-kreatif kerana kalau hanya sekadar terpuruk atau sekadar di rumah saja mm -hmm. ataupun di dalam bilik uh, memang sangat sukar mm -hmm. untuk mendapatkan idea atau ilham Betul. untuk menghasilkan karya mm -hmm. jadi sebagai seorang penulis kena keluar, lah. mm -hmm. keluar ya, keluar, berdedahkan, nah, bagaimana pula ya? dengan mm -hmm pendapat daripada wangku sendiri jika seseorang itu uh, hanya sekadar suka untuk mengcopy paste ataupun apa itu uh, plagiarism well, plagiarism saja daripada karya-karya <laughs> orang lain <laughs> tapi diubahnya uh, apakah ia satu jua karya ataupun ia satu kesalahan baik dalam dunia seni dunia sastra. Heeh. Mm -mm. Plagiarisme merupakan sebuah dosa besar. Mm. -mm betul -betul. <laughs> sebuah dosa besar yang tak terampuni, yeah. yang sukar untuk diampuni. Mm. Karena uh, ini sebagai sebuah pengungsian, di luar negara uh, banyak terjadi yeah. ya, isu-isu plagiarisme tersebut. Yeah. Dan sehingga uh, memungkinkan bahwa bonus itu disenarai hitamkan. Oh. Ini karena uh, Masalah uh, pencurian hak cipta ini merupakan sebuah kesalahan yang sangat berat. Betul. Dan uh, untuk menghasilkan karya kreatif ini bukan mudah. Betul. Hmm. Dan ia memerlukan uh, banyak usaha, banyak kesungguhan. Hmm. Dan apabila kita mendapati itulah dicetak rompak atau dicuri, ini memang sangat menyukarkan untuk uh, industri kreatif kita untuk bergerak lebih ke hadapan. Hmm. Karena isu plagiarisme ini memang suatu isu yang sangat uh, apa yang dikatakan sebagai isu yang hmm. sangat berat. Yeah. Dan memang kita harus eh uh, memata-matai dan melihat-lihat ubaya-ubaya uh, mm -hmm. uh, semada karakter terpita itu, itu mm -hmm. adakah ia boleh uh, menjurus kepada unsur-unsur plagiarism atau macam mana mm -hmm. mm -hmm. ya alhamdulillah jadi um kita percaya juga untuk sampai ke tahap ini bukannya sesuatu yang mudah. Selain daripada penat lelahnya kita ni dengan usaha dan sebagainya. Jadi memang ada juga antara individu-individu barangkali yang menjadi pemangkin semangat ya tuan untuk menghasilkan karya. Jadi siapakah antaranya mereka yang menjadi pembakar semangat ni dalam meneruskan perjuangan dalam bidang penulisan ini? Baik. Right. Uh, kalau nyatakan menyatakan, senarainya sangat panjang. Panjang? Oh. <laughs> panjang. Mungkin <laughs> yeah, yeah, uh, untuk yeah. uh, beberapa minit ke depan ini tidak sempat. Tapi, uh, uh. izinkan saya untuk menyatakan beberapa orang. Ya. Yeah. Uh, pertama, rakan-rakan uh, dari kumpulan putera seni sendiri seperti ketua satu kami, uh, Cikgu Muhammad Zafri Arif, Puan Zain Arif, uh, rakan, rakan Adiswara, Adi Suara, Aten mm, Aswana, mm. Eyamin Jamaluddin. Uh, kemudian, rakan-rakan dari Dewan Bahasa sendiri seperti yeah, H. Armulia, yeah, yeah. Ar uh, Watika HW, hmm. Tengku hmm. kemudian beberapa uh, rekan-rekan dari luar daripada Persatuan dan Dewan Bahasa. Hmm. Antaranya seperti Jabid Abdul Aziz, hmm. Rahim HT, Nur Samihon, hmm. Ana Julai, yeah. Rasli EBR, Haji Pesarhan dan rekan-rekan dari penulis luar negara. Oh, banyak. Banyak. ya ya ya. Mungkin ada versi lain lagi nanti mungkin, ya, mungkin, Untuk untuk dikongsikan penghargaan. Yang penting kepada penghargaan penghargaan tersebut yang mengenali I, kepada uh, Awangku Muhammad Nur Hasyam sendiri ya. Uh, mungkin inilah juga antara pembakar semangat kepada Awangku mm -hmm. Muhammad Nur Hasyam sendiri. Baik. Ya. Untuk akhirnya uh, kurang masa daripada 2 minit ini uh, sedikit nasihat kah, ataupun tiba akan datang uh, mm -hmm. di ke depan lagi apakah harapan yang akan ingin dilakukan. Uh, Kerjanya menulis kerja sini itu adalah kerja dakwah itulah anugerah Tuhan uh, kepada setiap orang yang uh, menerima anugerah tersebut. Mm -hmm. Jadi apabila sudah mendapat kesemutan tersebut, hargai dan nikmati. Mm -hmm. Dan yang penting adalah istiqamah dan tawaduk dalam menghasilkan karya. Mm -hmm. Ya itu saja. Baiklah ya. Mm -hmm. <laughs> Sedikit kata-kata motivasi juga kepada mm -hmm. bis kita ya. a uh, kita di pagi pagi untuk hari ini. Uh, bagi wawancara penerima anugerah sastrawan muda Master mm -hmm. 2023 yang mahira. Ya alhamdulillah. Jadi apa kita ucapkan terima kasih ya kepada uh, Wangku Muhammad Nur Syam Alias Wangku Hidi bin Pernah hidup Hidop uh, merupakan penerima penghargaan sasterawan muda Mastra uh, 2023 Brunei Darussalam. Hmm. Alhamdulillah. Jadi sekali lagi kita ucapkan syabas dan tahniah ya. ya uh, kita mewakili dari uh, rampai pagi dan kita harapkan mudah-mudahan apa pun jua uh, apa matlamat dan juga uh, perancangan yang akan datang akan berjalan Betul. dengan lancar dan berjaya ya. insya amin amin dan sekali lagi terima kasih atas uh, meluangkan masa ya untuk bersama masih, kami di pagi. terima kasih ya. ya, ya. Pada Amar, Mahira, ya, Sudi mewawancara. Alhamdulillah. Jadi insyaAllah kita akan berjumpa lagi ya. Dan insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi insya wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi